Berikut saya silakan Yang berhormat Bertung. Salam sejahtera dan terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terlebih dahulu izinkan saya untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Tambun di atas keprihatinan beliau yang telah memanggil sidang khas ini merupakan satu langkah yang memperlihatkan kepimpinan responsif dalam kita mendepani cabaran global semasa. Tindakan Amerika Syarikat mengenakan tarif timbal balas ke atas semua import bukan sekadar menggugat perdagangan antara bangsa bahkan secara langsung menggugat kestabilan ekonomi negara kita. Malaysia sebagai sebuah negara perdagangan terbuka tidak boleh mengambil pendekatan menunggu dan melihat. Maka persoalannya, bagaimanakah kita mengekalkan segala momentum pertumbuhan dalam suasana yang serba mencabar ini serta bagaimanakah Malaysia menangani segala impak terhadap pelaburan bagi sektor yang terkesan seperti E&D dan impak kepada industri domestik. Antara pendekatan strategik yang telah dilakukan, saya difahamkan, utamanya menggunakan saluran diplomatik dengan Amerika Serikat untuk merundingkan pengurangan atau pengecualian tarif terhadap produk-produk tertentu. Betul ingin mohon penjelasan, apakah pendekatan yang akan diambil oleh Malaysia untuk memastikan kepentingan Malaysia terjamin dalam rundingan dengan Amerika Serikat dalam rundingan ini? Adakah Kerajaan yakin bahawa Amerika Serikat akan memberi pengecualian tarif walaupun Malaysia sudah buat tawaran. Dan bagaimanakah jika Amerika Serikat tetap akan mengenakan tarif nanti. Keduanya menggandakan kerjasama dua hala seperti yang telah dinyatakan oleh yang lain-lain melalui perjanjian perdagangan bebas FTA atau perundingan semula dasar perdagangan. Soalannya bagaimanakah Malaysia akan memanfaatkan FTA sedia ada seperti ATIGA, CPTPP dan RCEP sebaik mungkin bagi menangani kemungkinan penurunan permintaan dari Amerika Syarikat. Ketiga, mengurangkan kebandungan kepada Amerika Syarikat dengan meneroka pasaran baru seperti China, India, ASEAN, Timur Tengah dan Afrika dan perkukuhkan rangkaian serantau. Betul minta penjelasan sejauh manakah perdagangan bebas yang sedia ada seperti yang sejatakan tadi ATIGA, CPTPP dan ACP dapat membantu Malaysia khususnya uh, perniagaan dan pengeksport Malaysia supaya mempelbagaikan pasaran produk dan perhimpatan ke pasaran baru selain daripada Amerika Syarikat. Betul mendesak agar kerajaan melalui MOF perlu menyediakan sokongan teknikal, dana dan kewangan kepada syarikat ataupun agensi tempatan agar mereka mampu memanfaatkan kelebihan tarif dan meneroka pasaran-pasaran baru. Yang keempat ialah menggalakkan syarikat tempatan untuk meneroka peluang ekspor ke pasaran-pasaran bukan tradisional. Soalannya apakah langkah pematuhan ataupun compliance yang perlu diambil oleh F Export Malaysia bagi memastikan produk mereka boleh menembusi pasaran Amerika Syarikat maupun pasaran yang bukan tradisional ini. Kelima, perlulah fokus kepada pengeluaran bernilai tinggi dan produk inovatif agar dapat bersaing walaupun dikenakan tarif serta meningkatkan otomasi dan produktiviti industri tempatan. Tentu yang mengenai kesan dan impak tarif terhadap ekonomi Malaysia, kerajaan haruslah mewujudkan mekanisme pemantauan berterusan untuk menilai impak tarif ke atas sektor-sektor utama Malaysia. Oleh itu, penubuhan petugas khas ataupun pusat tindakan geoekonomi negara untuk memantau, membuat kajian serta analisa data daripada pelbagai sumber tentang impak tarif Amerika Syarikat terhadap sektor-sektor utama adalah penting. Kerajaan hendaklah melaksanakan kajian kesan ekonomi secara berkala dan cepat untuk menyesuaikan strategi negara. Tarif ini sudah tentu memberi kesan seperti kehilangan pekerjaan, pengucupan perniagaan serta gangguan dari ketidakstabilan rantaian bekalan. Maka adakah kerajaan bercadang untuk melaksanakan jaringan keselamatan sosial ataupun social safety net dengan izin seperti memberi insentif fiskal dan bantuan kewangan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS yang tertekan. Betong berpenangan bahawa kerajaan perlu merangka pakej rangsangan khas untuk membantu industri dan mengurangkan impak. Samping itu juga menggalakkan penggunaan skim jaminan kredit ekspor dan kempen promosi ekspor oleh Matrade. Soalannya, bagaimanakah PKS Malaysia boleh mengubah cara pengurusan perniagaan selaras dengan perubahan dasar tarif Amerika Syarikat? Seterusnya, mohon juga penjelasan daripada kerajaan bagaimana kerajaan berusaha dalam menyediakan meredakan kegusaran pihak industri terutamanya PKS dan juga rakyat yang risau dengan kehilangan pekerjaan. Datuk Yang Dipertua, dari segi dasar perdagangan bebas yang lebih progresif, adakah kerajaan bercadang untuk mengkaji semula dan mengemaskini dasar perdagangan negara supaya lebih fleksibel dalam menangani halangan tarif? Apakah usaha kerajaan untuk mendorong penyertaan aktif dalam perjanjian perdagangan serantau dan global? Tuan betul mengenai kemungkinan lambakan barangan ataupun produk yang tidak terjual di negara lain apakah langkah-langkah yang diambil oleh Malaysia untuk memastikan Malaysia ini bukan dumping ground dengan izin bagi barangan tersebut. Apakah persediaan Malaysia dalam menghadapi lambakan barangan terimport di pasaran domestik dan pelbagai negara yang tidak dapat mengekspor barangan mereka ke Amerika Syarikat. Dalam hal ini, kerajaan perlu segera memperkasakan lagi akta anti lambakan ataupun anti-dumping act ini dan mempertingkatkan lagi penguat kuasa. Dan Dato' Ipertua sebagai pengurusi ASEAN 2025, Malaysia mempunyai peluang kemasan untuk memimpin rantau ini ke arah bentuk blok ekonomi yang lebih berdaya saing, tahan terhadap tekanan luar. Justru saya mencadangkan Malaysia memperjuangkan penubuhan ASEAN Strategic Supply Chain Council untuk memperkukuhkan integrasi rantaian bekalan serantau dan meningkatkan usaha membangunkan ASEAN Single Market sebagai alternatif kepada pengantungan ekspor kepada pasaran luar rantau. ASEAN mesti menjadi buffer zone terhadap sebarang ketidaktentuan ekonomi global. Persoalannya, adakah Malaysia akan turut mempertahankan kepentingan negara-negara ASEAN lain atau berunding bagi pihak negara-negara ASEAN? Tuan Dan Ketua, dalam konteks BRICS adalah wajarlah untuk Malaysia meneliti potensi mempereratkan kerjasama strategik dengan negara-negara dalam blok ini. Dan um, lebih-lebih lagi, memandangkan break kini memperluaskan eh, pengaruhnya dalam ekonomi global. Namun begitu, Malaysia mesti berpegang teguh kepada prinsip kecuali yang menjadi asas dasar luar negara. Akhir sekali, eh, kita harus mengembangi hubungan dengan Amerika Serikat, Satuan Eropah, China, India dan negara ASEAN dengan bijaksana berpandukan kepentingan ekonomi dan kesejahteraan rakyat ke dalam dunia yang semakin berpecah. Pada blok kuasa, keupayaan Malaysia untuk kekal berkecuali fleksibel dan pragmatik akan menjadi aset strategik utama untuk mengharungi ketidaktentuan global ini. Dan Betong percaya bahawa krisis ini bukan sahaja ancaman, tetapi peluang untuk kita memperbaharui asas ekonomi kita. Maka dengan pelan tindakan yang jelas disiplin fiskal yang kukuh dan solidariti nasional maka Malaysia bukan sahaja boleh bertahan malah boleh bangkit lebih kuat sekian terima kasih terima kasih